Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Nur Anis Afifah binti Mama Asri. Saya dari kelas BM2. Um untuk video kali ini saya akan uh, menerangkan tentang analisis uh, aspek uh, sosial budaya di sekolah. Dan uh, yang mana uh, saya akan menerangkan faktor-faktor uh, keperbagayaan sosial budaya isu ketidaksamaan akibat kepelbagaian sosial budaya, uh, peranan guru sebagai ejen sosialisasi dan juga uh, akhir sekali, strategi guru se uh, dalam menangani kepelbagaian. Baiklah, seperti yang kita tahu, uh, Malaysia merupakan sebuah negara yang berbilang kaum yang menawarkan keunikan uh, tersendiri dalam konteks pendidikan. Uh, uh, khususnya sekolah, uh, dalam sistem pendidikan, Uh, sekolah memainkan peranan yang penting dalam uh, membentuk identiti uh, pelajar serta melalui sekolah juga uh, perpaduan dapat diperkukuhkan uh, dengan adanya uh, pelbagai kaum. Serta sekolah juga merupakan institusi uh, yang uh, menyediakan ilmu pengetahuan serta menjadi platform untuk pembentukan identiti pelajar. Uh, menurut uh, Nur Hijrah uh, 2017, uh, sekolah merupakan platform terbaik untuk mendidik uh, mereka kerana pelajar yang berusia antara tujuh hingga tujuh belas tahun banyak menghabiskan masa mereka di sekolah. Uh, selain itu juga timbalan Premier uh, Sarawak dalam uh, uh, dalam uh, dalam, uh, dalam uh, Seterusnya Timbalan Premier Sarawak juga ada menegaskan bahawa sekolah adalah institusi uh, sosial dan juga perpaduan uh, kepada pelajar. Jadi dekat sini kita boleh tengok bahawa uh, melalui aktiviti kurikulum, program silang budaya uh, dan mata pelajaran seperti pendidikan moral, uh, pendidikan sivik, Uh, pelajar itu dapat uh, memahami serta menghormati kepelbagaian yang wujud di sekeliling mereka. Jadi uh, dekat sini sekolah uh, di Malaysia bukan sahaja berperanan uh, dalam memberi pendidikan akademik, tetapi juga menjadi satu medium untuk mengukuhkan perpaduan nasional. Uh, dengan pendekatan yang betul, sistem pendidikan dapat uh, melahirkan generasi muda yang mampu menjunjung nilai-nilai murni dalam konteks uh, masyarakat. Majmoum. Okay, seterusnya kita boleh lihat nah, kepada faktor kepelbagaian uh, sosial budaya iaitu merujuk kepada variasi uh, dan uh, perbezaan yang wujud dalam masyarakat berdasarkan aspek etnik, agama, uh, bahasa, uh, sosioekonomi dan pengaruh teknologi. Baik, kepelbagaian uh, untuk faktor kepelbagaian uh, sosial budaya yang pertama ialah latar belakang etnik dan agama. Seperti yang kita tahu, Malaysia ini adalah sebuah negara yang majmuk yang terdiri daripada pelbagai kumpulan etnik. Uh, oleh itu, uh, et setiap etnik ini uh, dan agama ini membawa nilai norma dan adat resan yang unik um, menyumbang kepada pembentukan masyarakat uh, yang kaya dengan tradisi, uh, budaya Uh, serta kepelbagaian ini juga dapat melahirkan keunikan budaya itu mendorong keharmonian uh, dan perpaduan melalui toleransi antara komuniti selain itu uh, faktor kepelbagaian budaya uh, faktor keperbagaian sosial budaya juga dapat dilihat melalui bahasa pertuturan dan logat dalam uh, kehidupan seharian baik uh, Uh, seperti yang kita tahu uh, di Malaysia mempunyai pelbagai a uh, logat uh, logat uh, daerah seperti logat Kelantan, uh, Kedah dan Sarawak. Jadi uh, melalui kepelbagaian ini uh, ia menunjukkan uh, fleksibiliti masyarakat dalam memahami dan menghormati perbezaan linguistik. Seterusnya status sosioekonomi Keluarga turut mempengaruhi keperbagaian uh, sosial budaya. Perbezaan dalam pendapatan, pendidikan dan taraf hidup mempengaruhi uh, gaya hidup, pemikiran, nilai-nilai uh, individu dalam masyarakat. Misalnya keluarga yang, berpempa, uh, misalnya keluarga yang berpendapatan uh, tinggi mungkin lebih terdedah kepada budaya global. Manakala Uh, keluarga dari kelompok pendapatan uh, rendah ini mungkin lebih uh, mengekalkan budaya tradisional um, yang mana kebudayaan ini membentuk uh, uh, sosial uh, yang berbeza dalam komuniti. Kemudian seterusnya pengaruh media dan teknologi. Uh, seperti yang kita tahu uh, kemajuan teknologi dan media sosial telah uh, mempercepatkan penyebaran uh, budaya di uh, seluruh dunia. Platform seperti Facebook, uh, Instagram dan TikTok membolehkan uh, masyarakat uh, Malaysia ini terdedah kepada budaya luar sekaligus ia memperkayakan elemen sosio budaya tempatan. Namun begitu, pengaruh media juga boleh membawa cabaran seperti uh, kehilangan identiti budaya jika tidak dikawal dengan bijak. Okey, seterusnya beberapa isu utama yang berkaitan dengan ketidaksamaan akibat kepelbagaian sosial budaya dalam pendidikan termasuklah diskriminasi dan stereotip kaum, jurang pencapaian akademik, ketidakadilan dalam penyertaan aktiviti, serta masalah komunikasi. Baik, uh, untuk diskriminasi dan uh, stereotip kaum, ini sering menjadi punca ketidaksamaan dalam pendidikan. Yang mana sikap prejudis terhadap kaum atau kumpulan tertentu boleh menyebabkan pelajar daripada uh, pelbagai latar belakang dipandang rendah. Uh, sebagai contoh, kita boleh lihat guru atau rakan sebaya mungkin tidak sedar mengamalkan diskriminasi dengan memberikan perhatian yang lebih kepada pelajar Dari kaum majoriti Manakala pelajar dari kaum minoriti terabai Kalau kita lihat kalau di sekolah Contohnya kaum Melayu yang majoriti Dan cikgu itu lebih memberi perhatian kepada kaum majoriti Berbanding kaum minoriti Hal ini boleh menyebabkan isu ketidaksamaan itu berlaku. Kemudian uh, pelajar dari kaum yang terabai ini akan menganggap uh, sesuatu um, uh, pelajar dari uh, kaum minoriti yang terabai ini akan merasa uh, kurang berkeyakinan dan juga wujud uh, uh, negatif yang mana menganggap uh, kaum kurang cemerlang dalam pelajaran atau tidak disiplin boleh uh, mengakibatkan uh, keyakinan diri pelajar dan uh, membataskan potensi mereka kemudian uh, dari segi jurang pencapaian akademik kita boleh lihat uh, dengan um, uh, pelajar dari keluarga yang kurang berkemampuan atau kawasan pedalaman Mungkin menghadapi kekangan dari segi sumber pembelajaran seperti buku, rujukan, akses kepada teknologi dan uh, tuisyen tambahan. Keadaan ini sering berlaku dalam kalangan uh, pelajar daripada kumpulan etnik minoriti atau mereka yang berasal dari komuniti yang kurang mendapat perhatian. Akibatnya jurang pencapaian akademik antara pelajar uh, daripada pelbagai latar belakang semakin melebar. Seterusnya, ketidakadilan dalam penyertaan aktiviti. Uh, ketidakadilan dalam penyertaan aktiviti di sekolah juga turut menjadi isu uh, dalam ketidaksamaan uh, kepelbagaian sosial budaya ini. Uh, yang mana uh, guru atau pihak sekolah secara tidak sengaja lebih memfokuskan kepada pelajar daripada kumpulan majoriti yang mereka anggap tidak eh uh, yang mereka anggap uh, lebih layak berbanding kumpulan uh, minoriti dan ketidakadilan ini akan uh, menjejaskan uh, motivasi pelajar tetapi sekaligus menghalang mereka dari membangunkan kemahiran insaniah mereka. Yang yang terakhir adalah masalah komunikasi iaitu kepelbagaian bahasa dan budaya dalam kalangan pelajar yang menyebabkan kesukaran untuk berkomunikasi dengan efektif. Aa, misalnya pelajar yang kurang fasih berbahasa Melayu atau berbahasa kebangsaan mungkin menghadapi cabaran untuk memahami pelajaran beristra, aa, berinteraksi aa, dengan guru atau aa, melibatkan diri dalam aktiviti kelas. Dengan aa, maksudnya dekat sini apabila pelajar itu tidak dapat memahami aa, sesuatu pembelajaran ataupun memahami bahasa kebangsaan ia akan menyukarkan interaksi Uh, pelajar tersebut uh, serta uh, menyukarkan uh, pembelajaran mereka um, dan uh, perbezaan norma budaya ini juga boleh menyebabkan salah faham atau konflik dalam kalangan pelajar yang seterusnya menjejaskan keharmonian di sekolah. Baik, bagi mengatasi isu-isu ini, pihak sekolah perlu mengendap uh, mengambil pendekatan yang lebih uh, inklusif uh, bagi menghargai kepelbagaian sosio budaya. Uh, program pendidikan juga perlu ditekankan um, dan uh, men dan perlu menerapkan nilai-nilai uh, hormat menghormati, kesamarataan dan keadilan kepada pelajar. Uh, antaranya kalau kita boleh lihat uh, sekarang dekat sekolah ada uh, mata pelajaran pendidikan moral, pendidikan sivik pendidikan islam uh, serta pendidikan-pendidikan lain yang uh, kita boleh terapkan nilai dan segaligus uh, mengatasi jurang-jurang uh, ataupun isu-isu ketidaksamaan akibat kepelbagaian sosial budaya ini uh, seterusnya Uh, peranan guru sebagai ejen uh, sosialisasi kita boleh lihat uh, sebagai kita, uh, seperti yang kita tahu guru ini adalah antara individu yang paling rapat dengan pelajar di sekolah yang mana uh, pelajar ini menghabiskan masa uh, mereka di sekolah uh, dengan uh, lebih banyak berbanding uh, bersama ibu bapa di rumah baik peranan guru ini memainkan uh, peranan sebagai ejen sosialisasi dalam membentuk pelajar menjadi individu yang uh, berdaya saing, bertoleransi dan menghormati kepelbagaian masyarakat. Baik sebagai pendidik, uh, guru bukan sahaja bertanggungjawab menyampaikan ilmu tetapi juga uh, guru ini membimbing pelajar dalam membentuk nilai-nilai sosial yang positif. Uh, antaranya adalah uh, guru perlu Menanamkan sifat ataupun nilai hormat, toleransi dan empati serta merancang aktiviti yang boleh uh, uh, memberi pendedahan kepada pelajar tentang uh, uh, perpaduan ataupun uh, memberi pendedahan tentang kepelbagaian kaum di Malaysia. Kemudian uh, Mengamalkan pendekatan pedagogi yang inklusif serta guru tersebut juga berperanan menjadi role model kepada pelajar dalam menghormati perbezaan. Baik, uh, yang pertama adalah menalam, menanam nilai hormat, toleransi dan empati dalam kalangan pelajar adalah asas kepada uh, pembentukan Masyarakat yang harmoni. Guru perlu memastikan pelajar memahami kepentingan uh, menghormati budaya, agama dan kepercayaan rakan-rakan yang lain. Uh, ia bagi uh, meng uh, melahirkan uh, nilai yang ia bagi meng melahirkan nilai-nilai yang positif kepada uh, pelajar. Selain itu, nilai ini boleh diterapkan melalui pengajaran dalam subjek pendidikan uh, moral, sejarah atau pendidikan agama. Seterusnya, guru juga boleh menggunakan contoh situasi harian untuk menggalakkan pelajar bersikap empati seperti memahami kesusahan yang dialami oleh rakan mereka yang berasal dari keluarga yang kurang berkemampuan. Seterusnya, uh, merancang aktiviti berbilang kaum iaitu contohnya guru uh, mengatur aktiviti seperti sambutan perayaan pelbagai kaum sukaneka atau projek berkumpulan yang melibatkan pelajar daripada kumpulan etnik yang berbeza aktiviti seperti ini uh, sekaligus dapat memberi peluang kepada pelajar untuk mengenali budaya rakan-rakan mereka serta dapat membantu memupuk semangat perpaduan dan kerjasama Seterusnya, pendekatan pedagogi inklusif juga penting dalam memastikan semua pelajar mendapat peluang pendidikan yang sama rata. Guru juga perlu memastikan bahawa kaedah pengajarannya digunakan itu tidak bersifat inklusif, inklu, uh, uh, atau mengutamakan satu kumpulan sahaja. Contohnya, guru boleh menggunakan uh, bahan pengajaran yang mewakili pelbagai budaya dan latar uh, belakang. Seterusnya guru juga perlu memberi perhatian kepada pelajar yang memerlukan bantuan tambahan seperti pelajar yang kurang fasih atau kurang faham dalam bahasa uh, pengantar iaitu bahasa Melayu agar mereka tidak ketinggalan dalam pembelajaran dan akhir sekali guru itu juga perlu menjadi role model kepada pelajar dalam menghormati perbezaan sikap guru ini uh, dapat um, menunjukkan rasa hormat terhadap kepelbagaian sosio budaya dan akan menjadi contoh yang terbaik kepada pelajar. Guru yang mengamalkan sikap adil dan tidak bias dalam pengajaran serta interaksi dengan pelajar dapat membina kepercayaan dan keyakinan dalam diri pelajar. Contohnya guru menunjukkan keperintahan contohnya guru menunjukkan keprihatinan terhadap semua pelajar tanpa mengira latar belakang. Um, uh, pelajar akan belajar untuk um, mengaplikasikan uh, nilai yang sama dalam kehidupan mereka. Uh, secara keseluruhannya, guru ini uh, adalah insan ataupun individu yang uh, berperanan sebagai ejen sosialisasi yang membentuk pelajar untuk menjadi individu yang menghargai kepelbagaian dan mampu hidup harmoni dalam masyarakat majmuk. Baik seterusnya adalah uh, strategi guru dalam menangani kepelbagaian sosial budaya. Yang pertama adalah menggunakan bahan bantu mengajar yang menarik untuk menunjukkan kepelbagaian budaya. Um, seperti um, menggunakan bahan seperti video, gambar, lagu atau pakaian tradisional yang mewakili pelbagai budaya. Yang um, Misalnya ketika mengajar topik berkaitan aa, adat resam, guru boleh membawa alat muzik tradisional atau makanan dari pelbagai kaum aa, untuk diterokai oleh aa, pelajar. Dan kaedah ini bukan sahaja meningkatkan pemahaman aa, pelajar tetapi juga menggalakkan penghargaan terhadap kepelbagaian budaya dalam kalangan mereka. Yang kedua adalah pelibatan ibu bapa dan komuniti dalam aktiviti sekolah dapat mengukuhkan usaha guru dalam menangani uh, isu uh, kepelbagaian uh, sosio budaya. Guru boleh menganjurkan acara seperti hari kebudayaan yang melibatkan penyertaan ibu bapa untuk mempamerkan warisan budaya mereka. Dengan ini guru boleh bekerjasama dengan komuniti untuk mendapatkan sokongan dan pendedahan kepada pelajar untuk mengenal lagi uh, Uh, tradisi serta nilai-nilai masyarakat setempat. Uh, dengan ini pelajar dapat memahami bahawa keperbagaian adalah sebahagian daripada kekuatan masyarakat Malaysia. Seterusnya dengan bimbingan dan kaunseling uh, pelajar um, dapat membantu uh, pelajar menyesuaikan diri dalam kepelbagaian di sekolah dan guru kaunselor juga boleh memainkan peranan dalam menyediakan ruang untuk pelajar berkongsi cabaran aa, atau isu yang mereka hadapi akibat perbezaan budaya. Misalnya, aa, pelajar mengalami kesukaran dalam berkomunikasi atau beradaptasi dengan rakan sebaya boleh dibantu melalui sesi kaunseling individu atau kumpulan. Melalui bimbingan ini peli, uh, pelajar itu dapat membina keyakinan diri dan mengembangkan kemahiran sosial yang diperlukan untuk hidup dalam persekitaran yang pelbagai. Uh, dengan melaksanakan strategi-strategi ini, uh, guru dapat memastikan bahawa setiap pelajar ini merasakan diri mereka dihargai dan diterima dalam bilik darjah tanpa mengira latar belakang sosial budaya mereka. Seterusnya pendekatan inklusif ini juga bukan sahaja dapat membantu pelajar memahami uh, atau menghargai perbezaan tetapi juga dapat memupuk perpaduan yang kukuh dalam kalangan pelajar. Uh, dengan itu sekolah dapat uh, menjadi sebuah institusi yang benar-benar mendukung semangat keharmonian dalam masyarakat. Kesimpulannya adalah aka pelbagai sosial budaya di sekolah ini menuntut uh, pendekatan yang inklusif uh, bagi memastikan setiap pelajar ini mendapat peluang yang sama rata dan uh, peluang yang uh, sama untuk uh, mereka mem, uh, mempamerkan atau menonjolkan diri mereka kemudian guru itu memainkan peranan penting dalam membentuk perpaduan dengan menggalakkan penghormatan toleransi dan kerjasama antara pelajar dari pelbagai latar Rakang. Uh, sebagai institusi uh, pendidikan sekolah itu juga berfungsi sebagai uh, uh, platform utama untuk memupuk semangat perpaduan dalam kalangan generasi muda. Oleh itu sekolah itu uh, perlu, menja uh, perlu menjadi uh, ruang yang selamat, harmoni dan mesra kepada semua pelajar tanpa mengira perbezaan budaya, agama atau etnik. Dengan usaha bersama, kepelbagaian ini dapat uh, menjadi kekuatan untuk membina masyarakat yang lebih bersatu dan progresif. Itu, uh, itu sahaja daripada saya untuk video kali ini. Terima kasih.